ajr in ajriya illa ala rabbil alamin wa inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa salihin. Inni tawakkaltu ala Allah Rabbi wa rabbikum ma min dabbatin wa akhidun bi nasiyatina inna rabbi ala siratin mustaqim. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa syahid. Inni tawakkaltu ala azizir rahim wa inni tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamut. Innamallahu ilahun wahid la ilaha illa huwa. Insyaallah kesempatannya ada dalam 5 malam setengah jam bagi sekolah. Saya pun pandang tuan-tuan ulama, karena saya pun sebenarnya saya pun dah keletihan, tapi dikuatkan juga oleh Allah, karena ilmu yang ditunggu oleh tuan-tuan saya kuasa keluarkan. Apakah Allah tanya tentang ilmu yang Allah bagi, saya pun nak guna perkataan sedikit daripada KL Gangster ni. Wah sudah pernah, wah simpan, wah punya siang. Sibuk dan sikit masa ni orang ni buka puasa dengan majlis Datuk-Datuk. Besok lagi ada berjumpa dengan Datuk. Besok ada ceramah dekat Kastam di Raja Malaysia. Besok juga ada Qiyam Mulai. Lusa ada Qiyam Mulai dengan jawatan. Nanti salah. I'm so tired, I'm sorry. So malam ni saya ambil masa sikit nak cerita bagaimana keteguhan iman Nabi Allah Ibrahim yang kita menjadikan teladan. Bagaimana keteguhan ketakwaan dia ketika ditanya oleh orang-orang kafir pada dia. Tak salah jika kita mengambil benda ni ikut milah Ibrahim, sebab Nabi Muhammad SAW juga Allah suruh macam tu. Kita buka pada surah Al-An'am ayat 161 dan 162. Tuhan kata, "Qul," katakan olehmu wahai Muhammad, "Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa, wa ma kana musyrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Allah suruh Nabi Muhammad ikut. Katakan, "Innani hadani rabbi," yang bagi petunjuk ke aku tu Allah, Tuhan aku. Dia, "Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim," terjalan lurus. Dina, satu agama yang berdiri kiamat, teguh, kukuh, kuat, utuh, tidak goyah. Millat Ibrahim hanifah, yaitu menurut milah perjalanan Nabi Allah Ibrahim yang lurus itu. Wa ma kunna musyrikin, qul inna sampai datang Muhammad sampai habis 161 sampai 163. Dan kita buka satu lagi jelas pada surah An-Nahl ayat 123. Summa awhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifah wa ma kunna musyrikin. Kemudian diwahyukan kepada Muhammad. Wahyu apa? Supaya kamu ikut. Hendaklah kamu ikuti milah Ibrahim yang lurus itu. Karena Ibrahim bukan orang musyrik. Jadi mari kita tengok cara dia milah Ibrahim. Melalui surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26 ayat 78 sampai 85. 86 itu boleh baca untuk dia ada ayatnya. Surah tengok tentang surah 78 sampai 85, juzuk yang ke-19, muka surat 370 sampai 371. Merujuk. Kita dengar kan macam mana ketua. Dan mungkin juga kita boleh baca untuk diri kita dan untuk anak-anak. Karena dalam ni banyak perkara yang kita boleh saling. A'udzu billahi rajim. Alladzi khalaqani fa huwa yahdini. Bahawa dia, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menciptakan aku. Allah tu yang cipta aku dan rahim ibu aku. Allah membentuk aku fil arham, dalam rahim mak. Allah tu yang mana? Ibu aku hanyalah sebagai alat, tempat untuk simpan aku. Ayah aku hanya merupakan benih lelaki, perempuan macam tanah yang Tuhan kata nisa'ukum harthul lakum
faktu haratakum annasyitum. Isteri kamu, ladang kamu, datangilah bila-bila masa kamu kehendaki. Isteri macam ladang dia, nak pergi pagi ke, nak mengalar tengah hari ke, tak mau mengalar langsung ke, 6 bulan sekali mengalar ke, biar tunggu lalang, biar tak ada masalah untuk anda kata. Isteri kamu ladang kamu, datangi bila-bila kamu kehendaki. Jangan marah, isteri tak boleh marah. Hei, siapa yang pilih? Jangan boleh Ramadan lah. Siap, malam tak apa. Uhilla lakum ni dihalalkan itu bukan salah. Maknanya yang menciptakan aku Allah. Tu keteguhan dia, hebat dia. Yang buat aku, yang cipta aku Allah. Fahuwa yahdin, maka dia jugalah. Letakkan fa dalam istilah tauhid, maka dia, jadi Allah jugalah yahdin, yang bagi petunjuk ke aku. Kalau Allah tak nak bagi petunjuk dan Allah akan. Ada orang Islam yang mengaku Islam tapi sampai hari ini macam tu juga. Macam mana? Tentang buka surah Al-Hadid ayat 12 sampai ayat 15 itu cukup takut tu. Tengok sendirilah. Pada masa sekarang ni, yang dulu saya cerita yang itu insyaAllah. Dan lepas yang saya cerita, insyaAllah hari kita akan banyak bagaimana kedudukan. Jadi maknanya yang bagi petunjuk itu apa? Bukan orang lain. Allah yang meletakkan petunjuk, dan dia menunjuki aku jalan yang lurus. Yang Rasulullah baca tadi ini, ila siratal mustaqim. Tapi jalanlah Allah yang tunjuk. Kalau Allah tak mau akan lagi sekali waktu. Tu teguh tak teguh. Saudara dia boleh baca ini sebab ayat dia Amar, tukang buat toko. Azhar ni tukang buat toko. Kira dia lesen besar. Namrus beri kat dia lesen. Orang lain tak boleh buat toko, tak boleh jual toko, dia saja. Tapi petunjuk tak dapat. Petunjuk tak dapat. Nabi Nuh alaihi salam, seorang Nabi, anak tak dapat pula. Sampai ditegur oleh Allah dalam surah Hud. Bila Nabi Nuh kata, ya Allah, tu anakku, min ahli, anakku, keluar kamu. Tuhan jawab balik, innahu laisa min ahli. Itu bukan keluarga. Ya Allah marah balik. Dia kacau dia apa? Nampak? Maknanya petunjuk itu Allah bagi. Petunjuk Allah. Tentang yang dirahmati. Elok kita baca sebab petunjuk itu Allah. Keteguhan iman. Bukan senang. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, dan bahawa dia juga, bahawa Allah juga dialah yang bagi aku makan dan bagi minum. Lagi teguh dia kata bahawa Allah dia, bahawa dia yut'imuni, yang bagi aku makan. Siapa yang bagi, yang mencipta buah untuk kita makan? Allah. Siapa yang mencipta binatang, ayam, itik, lembu, kambing? Allah. Allah tu yang bagi aku makan. Kalau kata bukan makanan kita, kadang masuklah mulut pun jatuh. Ni ayat. Malam ni mungkin kita baru dengar. Dalam baca dia baru dengar, dia punya keteguhan. Eloklah perlu jadikan amalan. Baca selepas subuh dengan sepanggarit, mudah-mudahan kuat. Orang tak goyang kita. Iman Nabi Ibrahim tak goyang, Imam Rasul tak goyang. Turun pula ayat ni kat Rasulullah. Rasulullah membaca ayat ni. Menurut milah Ibrahim, Allah yang bagi aku makan. Wasqin, Allah tu yang bagi aku minum. Ayat bukan dari bumi, ayat daripada awan di sana. Kadang dia guna awan, kadang dia guna langit, kadang dia guna wa anzala minas samai ma'an. Dari langit itu kami tuang ayat. Tadi adik imam kita baca tadi surah An-Nahl ada wa anzalna minal mu'thirati ma'an sajjaja. Jangan baca sajaja, sajaja dia tak banyak baca sajaja, itu saja. Jangan begitu, dia makna dia lain. Sajaja dia buat sikit lidah di tepi kanan, sajaja.
Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Bacaannya betul. Jadi sebenarnya kalau kami turunkan dari awal itu air yang mencurah-curah. Oh, tidak ada air yang bagi minum tu. Dalam kita buka surah yang lain Tuhan kata ayat ni tawar. Tuhan kata kalau lah kami jadikan air hujan itu masin. Kalau kami jadi air hujan itu masin, di maknanya Allah tu yang bagi kita minum dengan rasa tawar dan kita campur nak bagi manis ke masin ke masam ke apa. Allah bijak. Allah tu yang bagi aku minum. Contohnya dirahmati oleh Allah. Dari mana di sana dia tengok itu menunjukkan keteguhan. Keteguhan itu. Kalau Allah tak bagi, Allah tutup nafsu makan kita, tutup nafsu minum kita, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Kadang-kadang petang-petang dia tumpah, beretup sikit tumpah, mana tak bagi minum, mana apa-apa. Itu Allah punya kuasa. Tuhan, dia cuma kadang-kadang ni kita bulan Ramadan ni kita terutama beli sampai tak menyanggap, lepas tu tak habis, membazir. Kadang-kadang syaitan dah dihantai, tapi perangai masih ada. Bukankah Tuhan kata dalam Quran innal mubadzirina kanu ikhwan syaitan. Ayat sebelum Tuhan kata bagi tahu dia kata jangan tanya wala tubadzir, jangan tanya. Kalau mazhab tu ayat berikutnya, mazhab tu saudara syaitan. Kalau syaitan dengan Tuhan dia kufur, dia kufur sekali. Kufur ni. Kita buang makanan, kita buang minuman, kufur nikmat. Baik orang yang membeli, baik orang yang meniaga. Ada setengah orang meniaga, ayam tak habis dia tuang longkang, apa daripada nak bagi kat masjid ke semua. Berbaca dah tadi. Kadang-kadang kita duk menyuruh orang main haji, panggil orang main haji. Ketakut di amalan kita masalah. Semayang rajin, puasa rajin bandel. Semayang rajin, puasa rajin ngumpat. Semayang rajin, puasa rajin nunggu. Macam mana? Ini ketakut ke Tuhan pesan dalam surah Muhammad tu. Taat Allah tak maksud jangan batalkan amal. Hati Allah ke Rasul pada tu begitu amal. Taat Allah tak maksud jangan batalkan. Nampak? Jadi makna misi kita letak kemarin satu keteguhan. Allah yang menciptakan aku, Allah beri aku, Allah yang bagi aku makan, Allah beri aku minum. Kadang-kadang kita komplain Allah, macam saya kata sebelum ni. Banyak kuliah saya orang banyak orang tak main. Saya cengik dengan saya kata, atau mungkin kadang-kadang mereka menganggap saya mengangkat terpulang. Dia nampak tepian tinggi, dia kata ni orang Kuala. Tambah cerita orang beri makan dengan mari makan dengan dia tu. Orang panggil makan je. Dapatkan je tu tak. Kita pula meja VIP. Ini hutang dia. Tak ingat. Dia tak makan, aku makan. Ketua tak mahu, sabit, boleh aku. Tentu kalau orang panggil tak mahu, orang panggil makan. Tak semestinya dekat tinggi ni apa. Apa usah tadi no, buku saya agak bentang. Kadang-kadang jangan anggapan kita boleh cuba rilis benda ni. Tak semestinya pakai serban besar jubah putih tu rampas dah. Anggapan kita macam-macam. Jadi tengok di sini. Ada satu keteguhan yang kita letakkan benda ni dengan Allah jalan yang lurus. Dan kita batalkan sengaja batalkan amal kita. Jadi masalah kita panggil orang main supaya dengar bagaimana keadaan. Kadang-kadang ulasan semua orang dia tak mengulas daripada Al-Quran. Cuma tanya dengan kita sampai sesaat ini, habis dah 30 juzuk ni kita orang pasal dah juga. Kutip sampai ayat tak lagi kan? Walaupun dia rumah 50-60, kutip sampai ayat tak lagi. Benar atau tidak? Pakuk ada tanya. Nah, contohnya di masyarakat.
Jadi ini nak meletakkan, mana kita bicara tentang bagaimana nak letakkan keteguhan, kekuatan, keimanan, ketakwaan di sisi Allah. Tidak boleh goyah. Kalau kita kuat, bila Allah menjadi benteng, tak ada siapa yang boleh menggoncang kita. Nah, coba kita dengar baik-baik satu persatu. Bagaimana kita tengok. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, dan apabila aku sakit, bahwa dia juga lah yang menyembuhkan aku. Kuat tak kuat? Bila aku sakit bukan ubat, tapi Allah menyembuh. Ubat sebagai asbab untuk menyembuh saya. Baca elok tu tak boleh salah. Jangan baca mabil tu salah. Jadi bila baca hukum tajwid ni, kena 2 kali muncul mulut, satu muncul dot, satu muncul ta. Jadi kena baca mulut ni kalau kena baca wa idza maridtu fa huwa yashfi, wa idza maridtu fa huwa yashfi, kena 2 kali muncul sebab ta bukan belakang. Bila aku sakit saja, Allah yang menyembuh. Jadi penting bagi kita dalam pembelajaran, datang mai dengar. Kalau banyak kadang-kadang ilmu tauhid yang semakin kurang dipelajari. Bila dipak tauhid, bagaimana nak mengesahkan Allah, bagaimana letakkan diri kita ada hubungan dengan Allah, letakkan kita ada kekuatan dengan Allah, ada kaitan tak engkau. Ibarat api dengan asap. Asap dengan api tak pernah terpisah, tapi asap tetap asap, api tak api, tapi mereka tidak pernah terpisah. Asal ada api, akan ada asap. Nampak asap keluar, ada api di bawah. Biar hubungan kita dengan Allah macam tu, tak akan terpisah, namun tidak boleh bersatu. Allah tetap Allah, makhluk tetap makhluk, api tetap api, asap tetap asap, tapi mereka ada hubungan tapi tidak pernah bersatu. Itu tauhid. Kita tauhid mana nak belajar? Habis kita bersama Allah bukan tauhid. Habis kita baca dalam semayang bukan tauhid. Perbuatan semayang itu fiqh, bacaan itu tauhid. Allahu Akbar bukan tauhid. Allah Maha, Allahu Akbar kabira, wajah berjadi, semua itu tauhid itu. Tapi kenapa kita tak nak belajar ilmu tauhid? Jadi nak tahu pada pada sekolah dulu tentang bagaimana kita melakukan perbuatan fiqh tanpa dilalui dengan tauhid. Datang belajar, datang belajar. Dan sampai saat dia tengok berapa ramai kita yang duduk semayang ni pun, kita duduk solat ni pun, berapa ramai juga yang duduk sedar orang. Aku tiap-tiap bulan nak ambil ubat, aku pun tak ada ubat, tak ada hidup. Ini berarti bahawa ubat tu yang menyambung nyawa dia, ubat itu yang menyembuhkan dia, bukan nyawa. Tapi ayat dia kata wa idza maridtu fa huwa yashfin, bila aku sakit, bahawa Allah yang menyembuhkan aku. Obat sebagai asal. Obat apa yang semayang aku kata dia tu? Jangan tunjuk kawan, sekali makan, aku lalu kuatnya ni, bunyi aku lalu kuatnya ni, senggang kena makan 3 kali sehari, kenyang lah. Berapa? Tanpa dia merujuk. Bila aku sakit, Allah yang menyembuhkan aku. Mak fikir saya wallazi yumituni thumma yuhyin, bahawa dia yang dulunya mematikan aku, kemudian dia menghidupkan aku. Dulu aku mati, dulu aku di alam ruh, aku tak tahu nak jadi anak siapa, nak tak di mana. Kemudian lari aku dalam rahim ibu, rahim ibu aku mati, aku kan tahu apa. Kalau aku tahu dalam perut mak aku, kalau aku tahu, aku tendang mak aku. Mak aku minum air panas, aku tajam mak aku pangau. Dia apa tak kata. Bulan puasa mak aku nambah air kok. Aku tendang lagi perut mak aku. Mak sejuk. Dah aku dia kurti. Aku dah tahu apa. Punya keluar aku tahu apa lagi.
buka surah An-Nahli ayat 74. Yang Tuhan kata, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'akum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Dan Allah itu yang mengeluarkan kamu dari perut ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui apa-apa. Kamu keluar dari perut ibu kamu kan tahu apa. 3-4 hari baru mata buka, hari mula mata tak buka lagi, 4 hari buka, tu rumah duk acak atau apa rumah duk pun tak tahu kan. Cuba mau lewat 4 hari ini tak tahu apa. La ta'lamuna syai'an, tidak mengetahui apa-apa. Sampai sebulan baru gelap tak tahu apa pun. 2 bulan baru dia cakap mak yang tu lah abang itu ya. Dia tak tahu mana kita tak tahu apa. Kemudian Allah Ta'ala menjadikan ada pendengaran, penglihatan dan hati sebagai bersyukur. Pendengaran untuk mendengar kalimat Tuhan, penglihatan untuk melihat kekuasaan Allah, hati untuk merenungi kebaikan Allah, ketakwaan keimanan untuk meningkatkan keimanan ketakwaan hati. Kita yang dirahmati Allah, sebetulnya hati itu ada makan. Wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadatul lati tattali'u 'ala al-afidah. Tahukah kamu neraka hutamah itu apa? Umpama api yang menyala-nyala yang akan membakar, yang menyucut ke hatinya. Hati itu sifat sombong, riya, ujub, tak mau cakap dengan orang, belaga, kadang-kadang tak miskin, nyombong, sisih orang tak cakap, nyombong pian. Hati sombong. Kadang-kadang orang nak tolong pun tak mau, sombong. Alah, boleh dia kerja dia, tak ada tolong buat ke kawan kami ni, tak mau hidup tu, dah miskin, orang nak tolong tak mau. Kami dia tahu tak Allah kata apa. Allah Ta'ala kata berapa kali dalam Quran, Allah tak suka, Allah benci orang yang sombong. Maka ada satu ayat juga kata, bukankah neraka jahanam memang selayaknya diperuntukkan untuk orang yang sombong. Alaisa fi jahannam mathwan lil mutakabbirin. Tapi dia sombong, cari neraka nak buat cerita. Dan kepikir dulu aku mati, kau tempat semua yuhin, sekarang dia menunjukkan aku. Allah menunjukkan aku sampai saat ini. Berapa lama yang dulu terlantar, tiba-tiba hidup balik. Allah yang bagi jamu. Adakah dia bersyukur? Yang lalu makan macam sebab mati, tiba-tiba hidup balik. Allah tu yang menghidupkan aku sampai ke saat ini. Salah kita dia kata. Cuma kita kadang-kadang belakang. Macam mana kita belakang, pergi beli baju raya siap-siap. Cerita orang, aku beli baru ni dekat jaket, kain, orang tengok pakai raya, dah kan raya? Dah. So, aku pergi dekat kantor 200 pasang. Lah kali baju tu beli korang. Malah raya mati kan, lagi 2 hari nak raya mati kan. Anak dia tengok baju yang tak mau, ataupun ibu mama pergi orang, mama takkan buat tengok. Mak pakai tak mama pun sopa juga, takkan buat tengok baju apa. Dia beli korang, beli 200 beli korang kan. Beli siapa? Beli kat kanda tu kan kedai Melayu, bukan kamar yang darus. Dia belakang lebihnya orang tak tahu. Memang jangan hidup kita, tapi sangat kita tak tahu masalah mana. Jangan seminit sesaat pun belum tentu. Kerana kenapa harus kita macam tu? Apa-apa perempuan buat kuih raya, buatlah banyak-banyak, tak ada nak makan, tak ada. Dia beban, dibagi ke orang kan. Inilah anak kami cukup suka ni Edmund London. Kami usaha beli pada London. Bagi orang, awak pasal apa kat siap? Tak ada.
Ada tak makan. Woi. Dah. Jangan ingatlah kita begitu. Kalau Allah takdir. Ni sebab itu Nabi Allah terakhir dengan penuh ketakwaan, keimanan, meletakkan dulu aku mati, dia yang matikan aku, kemudian sekarang dia yang menghidupkan. Walladhi atma'u ayyaghfira li khati'ati yawmiddin. Baca khati, yang baca khati bukan huruf a, khati. Banyaklah. Satu gitu. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Banyak baca aw akhtana. Pasal apa tahu itu? Dia bukan aw akhtana, dia aw akhtana. Dia qa al-Allah. Dan pada ingatnya sementara kuliah Ustaz, biasanya kuliah Ustaz seminggu lepas puasanya mulai Ustaz pilih bahawa dialah yang atma'u, yang aku sangat mengharap, yang aku sangat berkehendak. Kata tamah, bahasanya tamah, tapi dia tak kata tamah lah, makna dengan kesungguhan. Aku mengharap sangat bahawa dialah, bahawa Allah Ta'ala, aku dengan kesungguhan, dengan begitu mengharap, penuh pada la malja wa la manja minka illa ilaik. Tiada tempat pergantungan, tiada tempat pengaduan melainkan daripada sisimu ya Allah. Jadi aku amat mengharap kesungguhan ayyaghfirali, supaya dia mengampunkan bagiku khati'ati, kesalahanku, dosa-dosa. Aku sangat mengharap yang mati pada hari kiamat nanti. Sebab kalau Allah tak ampunkan dosaku, habislah, aku tak boleh masuk ke syurga. Sebab syurga ni, nak masuk syurga ni orang bersih ya. Anak kita kotor pun tak boleh masuk dalam. Cucu kita kotor tak boleh masuk. Contoh piung-piung, hal keluar basuh kaki kotor, pagi lagi kotor tak boleh masuk. Kotor tak boleh masuk. Wanita kotor dalam masjid pun tak boleh masuk. Bukan kotor pun tambah kan. Tambah kotoran dosa, macam nak masuk syurga. Dia diminta. Setiap kesalahan memang manusia. Tadi hadis kita baca pun, ada surah An-Nisa dia baca tadi, Tuhan kata kullun min indillah. Buruk baik itu semua ramai kata Allah dekat. Cuma ayat bawah yang dia kata mana-mana yang baik datang dari Allah, mana-mana buruk, kesalahan, dia guna kata kesalahan sayyi'ah, yang salah tu min nafsik, dirimu. Pasal apa Tuhan kata tu? Ada ketikanya kadang kita tahu kita buat, mana tu hangnya lah, mantap tak buat. Tapi apapun dalam ayat yang lain Tuhan kata bersedia mengampunkan. Sebab sifat manusia yang terkokoh-kokoh. Bahkan insan ajul, memang manusia ada sikap kokoh-kokoh, nak buat macam mana? Itu sikap manusia. Kadang-kadang diguna lagi manusia ni dhaifah, lemah, nak buat macam mana? Dia guna ayat yang lain pula, manusia ni zalim, lagi jahil, zaluman, jahula, zalim, lagi bodoh. Nak macam mana? Itu manusia. Itu Allah sedia mengampun. Ada ketika-ketikanya tanpa pengetahuan terjadi kesalahan. Ada ketikanya dengan mana juga jadi kesalahan. Ada ketikanya kamu solat jadi. Jadi mananya benar tu Allah tahu. Maka di sini dia baca wallazi atma'u yaghfir khati'ati yawmiddin, dan bahawa kepada Allah lah dengan rasa kesungguhan, dengan rasa penuh pengharapan, aku minta dia mengampunkan bagiku dosa-dosaku pada hari kiamat. Lebih-lebih yang berada Rabbani di penghujung-penghujung ini, mohonlah ampunan banyak. Saya jadi ajar. Serasa-rasa saya pernah bagi tahu bagi orang yang baru dengar suara malam ini. Saya ulang tadi dalam Quran, elok waktu sahur dibaca ayat Rabbana innana amanna faghfirna dzunubana wa qina adzabannar.
Elok waktu sahur, lepas makan sup, kalau nak rehat tu, kalau nak masuk waktu ni, baca. Allah suruh dalam surah Al-Imran, Allah suruh baca itu. Tak apa, tuan-tuan tak percaya, tak apa, saya tunjuk. Apa? Tak percaya. Ni, takkan saya berbohong, saya takut dengan Allah. Alladzina yaquluna rabbana inna amanna wa bina dhunubana wa qina adzabannar as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Orang-orang yang beriman, yang bertakwa sentiasa baca, wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami benar-benar beriman. Iman dengan 6 rukun iman tu, bukan 5, 6. Macam saya kata sebelum ni, ada orang 5 yang rukun iman dia, 6 tak ada. Macam mana kata 6 tak ada? Selalu komplain Allah. Hujan turun sikit, turun sikit. Anda buat macam mana itu qada kadar dia? Dia qadakan hujan turun tapi sikit kadar dia. Komplain apa? Buah kawan, komplain Allah. Penikai tawak hampa komplain, tawak komplain siapa? Komplain penanam, komplain pembeli, komplain penjual. Dia beli dulu, orang beli dulu, dia beli kat ni. Tapi ni penjual dia kita lah. Nak komplain sama. Marah tak tadi, apa dari ikan hampir. Tahu kan? Marah kat dia kan? Dia menentu bulan puasa. Dari apa? Akhirnya maksudnya itu komplain Allah sebab yang menciptakan buah Allah. Nampak, kita sedang atau tak sedang kita komplain. Nah, selalu kita lihat tu taklimah Allah dan qadar. Nikah 3 bulan, suami meninggal, tak terima dia. Siang 3 bulan, baru mengandung sebulan, suami tak ada dah. Kenapa macam itu qada qadar dia? Qada dipertemukan, qadar dia qadar 3 bulan je. Nah, dia banyak tak terima. Lebih penting soal perkahwinan lagi lah, banyak orang tak terima. Contoh, Ustaz Azhar Idrus, umur dah 73, nikah umur 26, komplain lah YouTube tu. Hak perempuan lah, hak perempuan. Perempuan gatal, merenyang, lapar semua. Tapi mengaji, masa kecil-kecil mengaji, perut 4 bulan Allah tulis ajalnya, jodohnya, rezekinya. Itu yang kata tak percaya qada dan qadar, percaya 5 je, 6 tak ada. Itu nasib baik umur 26. Ni yang saya cerita baru ni, umur 53, bini 19. Kenyataan. Kenapa harus saya berbohong depan imam? Suami 53, saya pergi ke Nur ini, ada kamar. Bini 19. Dah nak tanya ibu kakak depan, boleh terima tak? Tak terima memang boleh tak terima. Pikir dia kalau lelaki, oi lelaki yang ni Minang tu 50 lebih dah. Apa kalau Allah tulis jodoh, hampa larang jodoh tu esok, hampa nak jawab di akhirat esok tuan tunjuk ni, aku tulis apa? Nampak? Ni, nampak? Tapi oleh kerana minta kat ini, apa ada kepada tadi aku tulis apa? Sampai nak jawab. Lu fikirlah sendiri. Jadi di sini Tuhan kata orang yang beriman bertakwa selalu dia kata, wahai Tuhan kami benar-benar beriman. Faghfir lana, maka ampunkanlah bagi kami dzunubana, seluruh dosa-dosa kami, wa qina adzabannar, dan dia bagi neraka. Siapa dia baca ni? Dia kata beriman bertakwa tadi. As-sabirin, orang yang sabar dalam rintangan. Was-sadiqin, orang yang sentiasa bersedekah ataupun orang yang benar iman dia. Wal-qanitin, orang beri teguh tak goyah iman dia. Wal-munfiqin, orang yang tetap infak harta dia. Wal-mustaghfirin bil ashar, dan orang yang memohon ampun ketika datang waktu sahur. Sama saya beritahu lah, tapi yang tadi orang tak dicabut. Saya tahu terpulang, saya tahu kita lah yang penting sedang tahu. Esok Tuhan kata beritahu lah, beritahu. Jangan Tuhan kata tak tahu, tak kita orang cakap ini.
Nampak? Jadi aku amat berharap sangat-sangat supaya dia mengampunkan dosa aku pada kiamat. Sebab syurga akan ampun dosa sama. Rabbi habli hukma. Oleh yang demikian, wahai Tuhan, wahai Allah, habli, kurniakan kepadaku, bagi aku je, li mana khusus kaku demi kau orang. Mana tuan-tuan baca tak apa-apa? Elok anak-anak akan baca. Kadang-kadang kita tinggal di Quran ni, kadang-kadang dia orang bukan Islam conquer semua dalam semua sektor. Cuba kita baca yang ni. Rabbi habli hukma, bagi kurniakanlah hikmah, kepandaian, kebijaksanaan dan sebagainya. Kaku demi kau orang. Wa alhiqni bis salihin, dan kumpulkan aku bersama dengan orang yang soleh. Bukan senang nak kumpul orang soleh. Banyak kumpul dengan orang lain, kumpul dengan menjudi, belaga ayam, pakai rok pendek, lawan Allah, kumpul dengan geng tu. Hampa dekat kalimah pilihan raya buat semayang hajat tak menang pun, kami tak semayang pun menang kawan dengan geng tu. Kita duduk dengan orang yang soleh, minta tolong buat ini, kumpulkan kami. Itu kadang halaqah tu, kadang-kadang halaqah pada tu pula buat ini bisalihin, aku minta kumpulkan aku dengan orang soleh ya. Nampak? Baca doa kurnia. Dia tak kata, dia kata kurnia hak satu hantu al-wahab, maka pengurnia, maka kurnia beri dengan kurnia sama. Apalah beri yang sama? Tak sama. Beri juga, beri juga. Aku minum ayam. Kita tanya beri macam mana dia buat lagi. Beri itu jenis nampak, benda nampak. Kurnia benda tak nampak, macam nikmat iman. Jadi tu kurnia tak nampak. Yang nampak satu je, kurnia syirik. Itu nampak. Itu yang minta, ya Allah, kurniai kepadaku hikmah dan kumpulkan aku bersama dengan orang yang saleh. Jadi kita tak baca yang ni, mungkin dia jumpa dengan orang ni. Kemudian sama lagi, waja'ali, jadikan bagiku lisan, lidahku ini sidq, sentiasa benar, fil akhirin, sampailah ke penjudahnya. Makna takut yang pertama takut lidah kita di penghujung hayat Allah kunci lidah, tak boleh ucap. Ya kan? Dan akhir ini mungkin akhir hayat kita di dunia Allah kunci lidah kita kan. Baca doa ini, waj'alni lisana sidqin fil akhirin, jadi lidah sudah benar sampai ke penghujung. Kemudian yang kedua, penghujung lagi, di mana akhirat besok takut kunci lidah, tak boleh. Bukan dalam kubur takut kunci lidah, tak ada jawab. Soalan bocor. Dan dunia dengar semua marah muka, imam muka, semua jenis soalan bocor, tapi dalam kubur dan dia jawab. Takut malaikat tanya dia senang, dia kumpul semua. Akhirnya dia jawab kat malaikat, wah ikut suka. So, jaga benda ni. Bukan senang nak jawab sebab dalam kubur bukan hidup macam ni. Dia hidup di alam lain. Baca, jangan takut Allah kunci dah. Dari akhirat apa lagi? Mana baca dan jadikanlah bagi lidahku sentiasa benar sampai ke akhir. Dan bentuk waja'alni min warathati jannatin na'im, dan aku mohon kepada ya Allah, jadikan aku juga di kalangan orang yang dapat mewarisi syurga yang penuh iman. Nampak? Kita minta Allahumma inna nas'aluka kepada nama ini. Boleh minta, tapi minta kami juga bagi aku khusus, jadikan aku di kalangan warathat, orang yang dapat mewarisi, orang yang dapat menduduki, orang yang dapat menjejaki, orang yang dapat mendiami jannatin na'im, syurga yang penuh iman. Jadi saja itu sangat ringkas. Mudah-mudahan ketiba kita dekat berarti saya berarti juga balik kesebaran kita terjauh dan sebagainya. Mudah-mudahan kita tiba dan jumpa lagi lepas ayat insyaAllah kita lebih bulan depan kata tahun ayat bulan tu kalau mau panjang bulan 9 atau bulan 8 ada kosong-kosong ada kosong nanti juga boleh kita insyaAllah dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan saya mengucapkan selamat berpuasa dan mohon
ampun dan maaf lahir batin. Bagi orang-orang yang ada bersama adik kita dalam bahasa Jawa, saya akan minta tetap salam saya yang turun dan minta dia ngatur akan kelemahan pulau kan saya kan pakai raimah pulau kan jenela mungkah saruddin dan sabuniki nakap kenakan iman kamulah di dunia dan akhirat. Itu bahasa Jawa. Jadi kami, kalau Jawa, dulu selamat malam.